This is SBS Audio. 31 Ogos, rakyat Malaysia menyambut Hari Kemerdekaan dan bagi diaspora Malaysia yang kini menetap di luar negara, hari penuh bermakna ini turut disambut dengan penuh kemeriahan. Tahun ini di Melbourne, sambutan kemerdekaan ke-67 dianjurkan oleh Consulate General Malaysia Melbourne di bawah naungan Nik Muhammad Nasrun Shah Nik Daud selaku Consul General Malaysia di ibu kota Victoria yang indah ini. SBS Bahasa Melayu berpeluang menemubual Nik Nasrun sempena sambutan yang berlangsung di Hotel Grand Hyatt di tengah-tengah kota Melbourne. Sejak mengambil alih jawatan Consul General, Nik Nasrun membuktikan kejiwaan mesra rakyat bukan setakat menganjur acara yang dihadiri warga Malaysia di Melbourne, malahan beliau sering turun padang untuk menemui warga-warga Malaysia yang kini berada di negara ini untuk cuba mengubah nasib. Ikuti temubual saya dengan Nik Nasrun Shah di mana antara lain beliau menggesa warga Malaysia mengguna ruang komunikasi untuk mendekati Consulate General sekiranya mempunyai sebarang pertanyaan berkaitan isu-isu konsular yang dihadapi. Jadi ini dia host kita malam ni ya, iaitu Consul General Malaysia di Melbourne. Sekali lagi ya, Cik Nik Muhammad Nasrun Nik Daud ya. Cik Nik, terima kasih kerana sentiasa menyebut SBS Bahasa Melayu ke segala event Consulate General Malaysia di Melbourne ya. Cik Nik, sepatutnya saya yang cakap terima kasih kepada Cik Zaidi Ahmad daripada SBS Bahasa Melayu kerana sentiasa menyokong dan hadir dalam setiap program yang kita anjurkan, dan saya bagi pihak Consulate sangat-sangat berterima kasih. Itu my pleasure, Cik. Apakah ucapan Cik Nik lah sempena sambutan 67 tahun kemerdekaan Malaysia ya? Ucapan saya hanya satu, sama-sama bersama dengan tema kita Jiwa Merdeka tahun ini, marilah sesama kita menanamkan satu iltizam dan juga azam untuk terus berbakti kepada Malaysia. Harapan kita hanya satu, supaya Malaysia kekal aman, makmur dan bahagia. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Kebangsaan kepada seluruh rakyat Malaysia yang berada di Victoria dengan ucapan teruskanlah berkomunikasi dengan pihak Consulate General Malaysia di Melbourne kerana kami sentiasa bersama dan sudi untuk mendengar atas apa jua yang ingin diutarakan. Jadi dengar tu ya, Cik Nik Muhammad Nasrun dah cakap dah pun ya. Jadi pada warga-warga Malaysia kita yang mana ada soalan, ada apa tu, jangan jauhi diri ya. Betul, jangan segan dan juga jangan rasa apa-apa terasa ada kekangan. Apa-apa yang ingin diucapkan atau diutarakan, kami bersedia mendengar dan kita boleh tengok apa yang kita boleh bantu dan apa buat cara yang kita boleh bersama-sama teroka untuk menyelesaikan setiap masalah. Saya pun cakap lah, sejak Cik Nik lah ulung-ulungnya bukan cakap Consul General lah, yang mesra rakyat Cik Nik, approachable lah. Yang penting komunikasi. Komunikasi itu kena bermula. Tanpa komunikasi, kita tak tahu apa akan berlaku. Tapi at least jangan segan dan jangan takut untuk menghubungi pihak Consul General di Malaysia, sama ada saya ataupun rakan-rakan saya yang lain. Cik Nik, terima kasih banyak kerana menjemput SBS Bahasa Melayu sekali lagi. Terima kasih Dr. Ladi. Terima kasih banyak, Cik Nik. Selamat Hari Kebangsaan yang ke-67. Boleh kita merdeka 3 kali? Boleh. Okay. Merdeka! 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 Merdeka!